Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Apa khabar semua tuan puan Alhamdulillah bersama dengan saya hari ini tuan puan Satu topik uh, yang seterusnya tuan dan puan Cuma topik ni tuan dan puan Agar sukar untuk saya fahamkan anda Kerana topik ni saya akan bercerita daripada sudut pandang yang berbeza betul, -betul. Jadi kalau anda memilih untuk mendengar perkongsian saya Anda kena betul-betul fahamkan sebab saya hari demi hari Saya nak bawa topik yang lebih mencabar Topik yang betul-betul kata orang tu Boleh membuatkan anda Rasa di dalam ha, Jadi insyaAllah tuan-tuan So topik kita hari ni adalah tuan-tuan Gunakan percanggahan Untuk sukses tuan-tuan ha, ha, okay? So tuan-tuan Apa maksudnya gunakan percanggahan Untuk sukses Tuan-tuan um, Kita tengok Orang-orang yang berjaya ini Ataupun orang-orang yang sukses ini Kenapa dia sukses? Sebab dia suka bercanggah Dengan apa yang dibawa oleh orang kebanyakan Dan tuan-tuan dan perempuan Percanggahan ini Sebenarnya dalam banyak waktu Dia sangat membantu orang-orang yang nak berjaya tuan-tuan dan perempuan Okay tetapi kalau kita percanggahan dalam bak agama, dalam bak itu, itu cerita lain lah tuan-tuan. Cuma saya nak bawa daripada konteks yang berbeza Apa maksud saya tuan-tuan dan puan Rupa-rupanya Anda kalau nak sukses Anda kena Bercanggah dengan orang lain Haa okey tuan, tuan dan puan apa maksudnya Macam ni lah tuan, tuan dan puan Saya bawa satu kisah Dan dalam kisah ni kalau anda boleh faham Bagus sangat tuan-tuan dan puan Anda boleh apa ni Boleh garap benda ni menarik sangat lah Ok tuan, tuan dan puan Hmm, macam mana saya nak cerita eh? uh, topik ni Gunakan percanggahan untuk sukses Maksud macam, macam ni tuan-tuan dan puan eh. Tuan-tuan dan puan um, Saya Bekerja di sebuah syarikat Latihan satu ketika dulu Dan tuan-tuan dan puan uh, Dan akhirnya saya Membuat keputusan untuk berhenti Daripada syarikat latihan tersebut Okey Dan bila uh, Bilalah saya nak berhenti saja bos saya kata kenapa kau nak berhenti saya kata tuan saya nak buat gini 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 dan tuan-tuan tahu tak apa yang dia sebut pada saya dia kata Faizul percayalah Faizul Faizul kalau buat macam ni sebenarnya tak ada masa depan tak ada gini tak ada gitu jadi semuanya semua kata-kata dia semua cakap-cakap dia tuan-tuan dan puan seolah-olah memang bercanggah dengan apa yang ada dalam pemikiran saya dan ada dalam apa yang saya fikirkan tetapi tuan dan puan Saya teruskan juga Saya teruskan juga Dan Alhamdulillah tuan dan puan Dengan perkara tersebut Saya dapat kecapi banyak sangat benda Jadi tuan dan puan Rupa-rupanya untuk kita berjaya Untuk kita berjaya tuan dan puan Kita kena bercanggah sama ada pendapat, pandangan, nasihat. Kenapa tuan-tuan puan? Sebab macam ni tuan-tuan puan eh. Kebanyakan daripada kita Bila nak buat satu benda Kita hanya percaya Satu perkara saja Tuan, Tuan dan Puan Dalam hidup kita Kita hanya percaya Satu perkara saja Dalam hidup kita Yang mana Satu perkara tu Tuan, -tuan dan Puan Sebenarnya Kadang-kadang Dia membawa Separuh kejayaan kita Okey apa maksudnya Tuan, -tuan dan Puan Tuan, Tuan dan Puan macam ni eh? Uh, saya, saya, nak bagi anda contoh lah Supaya anda faham Tentang benda-benda ni Tuan, Tuan dan Puan eh? Okey Nombor satu tuan-tuan dan puan contoh dia macam ni tuan-tuan dan puan eh. Uh, uh, ini kisah se seorang ahli sukan tuan-tuan eh. Kisah dia macam ni, eh? kisah seorang ahli sukan. Tuan-tuan, ahli sukan ni dia berjaya kenapa tuan-tuan puan? Sebab dia menggunakan benda yang bercanggah dengan apa yang berlaku dalam industri itu kan tersebut. Contoh tuan-tuan puan, kalau kita ambil uh, Michael Jordan tuan-tuan puan. Tuan-tuan Michael Jordan ni uh, pemain basketbol yang terkenal tuan-tuan puan. Ketika dia duduk dalam industri tu ketika dia duduk industri tu orang kata dengan dia apa tau you sama ada jadi defender yang baik ataupun attacker yang baik itu saja you tak boleh pegang dua-dua ni so apa jadi pada michael jordan dia kata apa tau kenapa aku tak jadi dua-dua kenapa aku kena jadi seorang kenapa aku jadi sama ada kena jadi defender ataupun attacker jadi apa dia buat tuan-tuan puan dia ubah benda tu dan di mana dia jadi attacker yang bagus dan dia jadi defender yang bagus Dan akhirnya tuan-tuan Dia jadi seorang pemain yang terbaik dalam dunia tuan-tuan dan perempuan Tuan-tuan dan -tuan perempuan Kenapa saya cerita-cerita ni? Sebab kita ada masalah tuan-tuan dan -tuan perempuan dalam hidup kita Di mana kita ni terlampau membelah di satu tempat Maksudnya terlampau bersanda uh, bersandar di satu tempat Dan akibat daripada tuan-tuan dan perempuan tuan -tuan, Setiap daripada kita akan mengalami apa yang dipanggil saya panggil tuan-tuan half of the success. Half of success ni pun tuan-tuan puan Anda mencapai separuh kejayaan Dan anda tak boleh nak capai kejayaan sepenuhnya tuan-tuan puan Kenapa ni berlaku tuan-tuan puan Sebab You hanya berminat dengan cara you berfikir saja You tak boleh raikan percanggahan You tak boleh raikan percanggahan Padahal sebenarnya Untuk kita berjaya, untuk kita sukses Kita kena ada dua laluan pemikiran Haa, ha, tuan-tuan ha, puan Macam mana eh? Susah sikit nak faham tuan-tuan Tapi tak takpelah tuan-tuan Saya sebenarnya tak nak bawa topik-topik yang klise Saya tak nak bawa topik-topik yang biasa-biasa uh, Jadi saya uh, nak bawa topik yang agak kata orang tu boleh Kata mempengaruhi anda Supaya anda boleh buat banyak perubahan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Apa khabar semua tuan-tuan Hari ini tuan-tuan topik saya agak payah untuk difahami Tetapi I just want to give a try Kenapa tuan-tuan dan perempuan Walaupun topik ni agak sukar untuk difahami tapi nilai pada topik ni sangat besar dan dia lagi besar daripada topik-topik yang saya buat sebelum ini. Topik dia tuan-tuan senang saja tuan-tuan gunakan percanggahan untuk sukses. Apa maksud saya tuan-tuan Tuan-tuan puan, orang-orang tuan -tuan, yang berjaya ni tuan-tuan dia gunakan dua aliran pemikiran. Apa maksud dua aliran pemikiran tuan-tuan Tuan-tuan ada dua jenis manusia dalam hidup ni. Satu manusia dia kata sama ada aku sokong dia ni ataupun aku sokong dia ni aku takkan sokong dia ni ha, ha. contoh-contoh tuan-tuan eh kita ambil politik lah... politik kan ada orang kata sama ada kita kena sokong aa, apa ni aa, dia ni atau dia ni ha kan tetapi tuan-tuan puan sebenarnya tuan-tuan menyokong satu, bah, satu satu tempat saja bukannya ciri-ciri orang berjaya tuan-tuan puan kadang-kadang kita kena ada percanggahan tuan-tuan puan kita kena pakai dua laluan pemikiran. Ha, yang ni yang saya nak share. Tuan dan puan, kenapa saya cerita benda-benda ni tuan, tuan Sebab kita mengalami satu fenomena yang dipanggil half success. Kan? We just kita hanya mencapai separuh daripada kejayaan. Dan kenapa pula kita hanya berjaya mencapai separuh daripada kejayaan? Sebab kita hanya bergantung kepada satu aliran pemikiran. Jadi tuan dan puan, hari ini saya nak share dengan anda macam mana untuk anda uh, ambil dua aliran pemikiran Dan kalau dah anda berjaya separuh InsyaAllah separuh lagi anda akan berjaya ha, yang, yang ni tuan-tuan dan perempuan yang saya nak share dengan anda Saya tak tahu sama ada anda faham atau tidak Apa yang saya cuma nak sampaikan kepada anda Tetapi if you can grab apa yang saya nak sampaikan kepada anda You are the best okay? You akan dapatkan lagi separuh daripada kejayaan anda Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Apa khabar semua tuan dan puan Terima kasih kerana bersama saya tuan dan puan uh, Saya nak raikan sahabat-sahabat saya Ijam Asari, Afandi, Muhammad Fadli Muhammad apa ni, uh, apa ni Muhammad Izan kan? sahabat-sahabat uh, semua, Rafida terima kasih Okey, tuan dan puan, uh, kepada mereka baru join saya Topik saya adalah um, Gunakan percanggahan untuk sukses Tuan dan puan, topik saya memang susah nak faham saya ambil risiko je lah Janji saya nak buat something yang Baru tuan-tuan puan okay? Gunakan percanggaran untuk sukses Apa maksud dia tuan-tuan puan? puan Kita ada satu fenomena di kalangan Sahabat-sahabat kita, businessman Ataupun siapa-siapa saja Mereka ni kelihatan macam Separuh berjaya tuan-tuan puan Mereka ni kelihatan macam separuh berjaya dalam hidup mereka Dan kenapa mereka ni Berjaya separuh dalam hidup mereka Senang saja tuan-tuan puan Sebab mereka ni ada satu Aliran pemikiran dan dia pegang betul pemikiran tu Tapi dia tak sedar To win another half of the battle Untuk menang um, Another battle tuan-tuan Half of the battle Anda perlukan satu lagi aliran pemikiran Haa tuan-tuan uh, Jangan risau saya akan bagi anda contoh banyak tuan-tuan sebenarnya Cuma saya nak anda faham betul-betul Sebab topik ni Siapa yang masuk tengah tuan-tuan Dia jam kejap lah Sebab topik ni sangat Kata orang tu sangat um, pekat dia punya apa ni dia punya inti dia okey so saya harap tuan-tuan dan -tuan, puan you can understand me hopefully tuan-tuan dan -tuan, puan anda boleh apa ni boleh pergi jauh dengan apa saya nak share dengan anda okey so tuan-tuan dan -tuan, puan saya saya nak bagi anda satu lagi contohlah tuan-tuan dan -tuan, puan eh okey yang anda boleh fahamkan tuan-tuan dan puan tuan-tuan dan -tuan, puan dalam hidup saya dalam hidup saya kan saya sentiasa percaya saya sentiasa percaya untuk berjaya untuk berjaya kita kena ada pendidikan kan tetapi tuan-tuan dan -tuan, puan saya apa ni saya dan saya kata oh aku takkan pergi jauh dalam hidup aku sebab ialah aku tak ada degree, aku tak ada ni, aku tak ada tu, aku tak ada ni semua. Jadi apa saya buat tuan-tuan dan -tuan, puan? Saya memilih untuk bekerja jadi technician saja tuan-tuan dan puan. Saya memilih untuk jadi technician saja. Tiba-tiba satu hari tuan-tuan saya jumpa hamba Allah ni Dicerita dengan saya Faizul kenapa Faizul tak nak jadi pencerama Saya kata tak boleh tuan Saya pendidikan tak tinggi tuan Bos lama saya kata Kalau nak berjaya memang kena ada pendidikan Dia kata tidak Faizul You kena buat sebaliknya You kena bercanggah dengan dia You kena lawan dia Ngan? Kenapa? Sebab ramai juga yang berjaya Tanpa pendidikan yang betul-betul bagus Jadi apa saya buat tuan-tuan perempuan Saya ambil pemikiran itu saya ambil pemikiran tuan-tuan dan -tuan, puan Walaupun dia bercanggah dengan orang semua Tuan-tuan dan -tuan, puan Dan Alhamdulillah tuan-tuan dan -tuan, puan Saya dapat sampai ke satu tahap Tuan-tuan dan puan Yang ni saya nak share dengan anda Okay So tuan-tuan uh, Saya rasa penerangan saya dah cukup jelas dah Tentang topik ni Iaitu Gunakan percanggahan untuk sukses Dan bagi mereka yang baru saja follow saya Ataupun yang tak faham Anda kena tengok daripada awal uh, untuk memangkau topik ini sebab apa saya dah nak masuk untuk macam mana tuan-tuan puan untuk bercanggah Uh, apa apa contoh-contoh percanggahan uh, pemikiran yang anda kena faham. Uh, saya ada enam tuan tuan puan, saya ada enam yang mana insyaAllah uh, insya-Allah tuan tuan puan kalau anda faham menariklah tuan tuan puan. Okey. assalamualaikum. Okey tuan tuan puan. Okay? Uh, <laughs> okay, Antara beberapa pemikiran yang ada pada saya tuan tuan puan dan mungkin juga ada pada anda tuan tuan. Apa dia tuan tuan puan eh? Dia kata apa tuan tuan puan eh? Kalau nak berjaya... Kalau nak berjaya... Kita kena duduk dengan orang-orang hebat. Ha, kita sentiasa fikir... Alah aku tak berjaya ni sebab... yalah aku mana kawan dengan orang hebat. Tentu kita, kita... That is how kita fikir. Dan kita percaya... Kan... Kalaulah kita nak berjaya... Kita kena duduk dengan orang-orang hebat. Ha, tuan-tuan pernah tak dengar benda-benda macam ni? Sebenarnya tuan-tuan perempuan... Sebenarnya benda tu salah tuan-tuan perempuan. Anda kena bercanggah dengan dia. Apa maksud bercanggah dengan dia tuan-tuan perempuan... Sebenarnya tuan-tuan untuk berjaya tak perlu duduk dengan orang-orang hebat. Anda hanya perlu duduk dengan orang yang betul saja. So tuan-tuan dan -tuan, puan, pergilah cari orang betul. Masalah kita sekarang tuan-tuan, kita sentiasa fikir aku nak berjaya aku kena ada circle. Aku kena berjaya kena aku kena kawan dengan sifu tu dengan sifu ni. Maknanya tidak tuan-tuan dan -tuan, puan. Tolong tukarkan anda punya pemikiran tu sebab anda punya pemikiran tu satu alu aja. Sebenarnya tuan-tuan dan -tuan, puan, you ada cara lain untuk tu. Tuan-tuan dan -tuan, puan, satu lagi contoh saya nak tunjuk dengan anda adalah kita sentiasa fikir aku ni uh, introvert. Introvert ni apa maksud tuan-tuan puan, orang yang uh, dia ni uh, tak cakap banyak sangat, dia ni suka bersendirian dan dia kata orang macam ni tuan-tuan puan, dia akan sentiasa fikir eh, aku kena gini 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 gini. Tapi percayalah tuan-tuan puan, kan sebenarnya kalau you jadi introvert, ada kebaikan dia. Tetapi you hanya akan capai apa yang saya panggil tadi tu, fenomena half of the success. Maknanya you going to achieve half of the success you sebenarnya tuan-tuan dan puan boleh juga jadi extrovert. Ah uh, tapi mungkin you tak memilih all the way, mungkin you pilih dalam kadang kadang tertentu. Tetapi inilah kita tuan-tuan dan puan, kita ni suka berpegang pada satu aliran pemikiran. Ya yang inilah tuan-tuan dan puan akan berlaku fenomena yang dipanggil tuan-tuan dan puan uh, apa ni? Uh, half win half of the success Okay So tuan-tuan dan puan boleh faham ke? kalau ha, saya tak tahu lah tuan-puan -tuan kan sama ada anda faham atau tidak. Tapi I just want to give a try Topik ni memang susah nak faham Tapi tuan-tuan puan saya nak go and try Okay tuan-tuan puan Itu tadi contoh nombor satu tuan-tuan puan Di mana uh, ada orang kata Kalau kita nak berjaya Kita kena duduk dengan circle-circle yang hebat Sebenarnya kita tak perlukan duduk dengan circle yang hebat Kita hanya perlu duduk dengan orang yang betul So apa you buat You carilah orang yang betul Kalau you ada pemikiran macam ni You carilah orang yang betul Kalau you tak dapat jumpa circle yang hebat tapi kita ni bila kita tak jumpa sekel kita akan buat kata-kata apa tau. Oh, aku takkan berjaya, aku takkan berjaya. So, itu nombor satu, tuan-tuan puan. Nombor dua, tuan-tuan, orang kata, kalau nak berjaya, kena kreatif. Kalau nak berjaya, kena kreatif. Tetapi, tuan-tuan puan, tahukah anda, bukan mudah nak kreatif. Kan? Yeah? So, apa you kena buat, tuan-tuan puan? Kan? Yeah? You kena cari masalah untuk jadi kreatif. Okay? So, maksudnya apa, tuan-tuan puan? orang yang suka duduk tanpa masalah dia tak akan jadi kreatif. Itu pasal lah tuan-tuan, kadang-kadang you kena cari masalah untuk jadi kreatif tuan-tuan puan. Okey, boleh ke tuan-tuan? Faham ke? Saya pergi lagi tuan-tuan. Nanti bila banyak-banyak lagi kita akan mula faham. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada yang baru join saya tuan-tuan puan. Uh, topik hari ni agak susah nak fahami tetapi tuan-tuan saya I want just want to give a try. Semoga tuan-tuan puan anda dapat uh, something yang berbeza daripada input saya pada setiap pagi tuan-tuan puan. Topik dia adalah gunakan percanggahan untuk sukses. Tuan-tuan dan puan, kita ni suka memilih satu aliran pemikiran dan kita susah nak raikan percanggahan. Tapi percayalah tuan-tuan dan puan eh, dengan satu aliran pemikiran anda akan separuh saja berjaya dalam hidup anda. Tetapi kalau anda gunakan percanggahan uh, yang anda rasakan dia tu bercanggah, anda akan menang dua-dua apa ni Uh, pertempuran ni Dan anda akan percaya So nombor satu Saya kata apa Tuan-tuan dan -tuan, perempuan Anda kalau rasa Kena duduk dengan orang hebat Tidak juga tuan-tuan dan -tuan, perempuan Dengan orang yang betul pun Anda boleh percaya Nombor dua Tuan-tuan dan -tuan, perempuan Orang kata kita kena kreatif Untuk buka bisnes Gitu gini kan Tak Saya sentiasa fikir Tuan-tuan dan perempuan Apa yang bercanggah Tuan-tuan adalah Tuan-tuan Kena cari masalah Untuk jadi kreatif Tuan-tuan faham kan? Tuan-tuan kena cari masalah untuk jadi kreatif. Sebab mencari kreatif ni susah tuan-tuan puan. -tuan -tuan. Tapi bila kita duduk dalam masalah, kita akan jadi kreatif tuan-tuan puan. -tuan. So in, ini ini benda yang saya nak share dengan anda. Perkara ketiga tuan-tuan puan, -tuan -tuan, orang cakap kalau nak sukses kena rasa hebat. Kena rasa confident. Tuan -tuan -tuan. Betul tak? Betul tuan-tuan puan. -tuan. Tetapi tuan-tuan puan, -tuan -tuan, untuk rasa hebat juga Untuk sukses juga tuan-tuan Kita kena betul-betul sentiasa fikirkan benda macam ni Apa yang aku buat betul ke Apa yang aku buat betul ke Benda ni boleh ke menjadi pada orang Benda ni boleh ke begitu Benda ni boleh ke begini Sebab apa tuan-tuan dan perempuan Kadang-kadang orang yang rasa Orang yang diajar kena rasa hebat-rasa hebat Sampai satu masa dia dah berhenti belajar Kenapa tuan-tuan dia dah rasa hebat Manakala orang yang rasa macam uh, Apa yang aku buat ni betul ke Benda ni boleh ke dengan orang ni Benda ni boleh ke dengan orang ni Orang macam ni tuan-tuan Orang macam ni Dia takkan berhenti-henti mencari kehebatan tuan-tuan dan puan So tuan-tuan dan puan Saya tak tahu anda di belah mana tuan-tuan dan puan okay? Tetapi tuan-tuan dan puan Anda kena gunakan percanggahan untuk sukses Cuba tengok apa yang anda bercanggah tuan-tuan dan puan Ambil apa yang anda canggah tu Letakkan dalam diri anda Anda akan pergi berjaya Contoh-contoh tuan -contoh, Saya nak pergi lagi Orang kata pemimpin kena jadi garang aa, Kena jadi serius Betul tak? Tetapi tuan perempuan Ada juga pemimpin yang garang dan serius Tak cukup berjaya So orang yang pem, orang yang rasa dia tu adalah pemimpin yang garang Dan serius lah akan menjadikan dia berjaya Sebenarnya salah Sebab dia gunakan satu aliran pemikiran Sepatutnya apa dia buat tuan perempuan? Dia kena juga jadi pemimpin yang baik Pemimpin yang melayan So kalau dia ada dua-dua ni tuan-tuan Dia boleh pergi jauh tuan-tuan dan -tuan, -tuan puan. Tapi kadang-kadang kita cenderung untuk ambil Satu aliran pemikiran tuan-tuan dan -tuan. -tuan puan. Kita tak boleh nak raikan percanggahan Ya, yang, yang ni tuan-tuan Orang-orang berjaya tuan-tuan dan -tuan, puan eh? Orang-orang berjaya Macam saya cerita Daripada awal tadi tuan-tuan Saya cerita tentang kisah Michael Jordan tuan-tuan Di mana masa dia masuk dalam sukan basketbol Orang cakap dengan dia apa tau Kalau nak berjaya Sama ada you jadi defender yang bagus Ataupun attacker yang bagus Dia kata kenapa tak boleh dua-dua bagus Ha, dia orang kata tak boleh dalam dalam basketbol memang macam ni dalam kehidupan memang macam ni dia kata tetapi akhirnya tuan-tuan puan dia ambil dua-dua tu dan dia telah buktikan kepada orang lain yang sebenarnya tuan-tuan puan kita boleh je gunakan percanggaan untuk sukses tuan-tuan puan so yang ni lah saya share tadi tuan-tuan kalau lah you you rasa you adalah seorang pemimpin yang baik tak boleh malam marah orang tak boleh jadi serius Sebenarnya you pun berada di aliran pemikir satu. So apa you kena buat? You kena jadi serius. You kena jadi garang. Kenapa tuan-tuan dan -tuan, puan? Ada orang perlu dipimpin dengan kegarangan, ada orang perlu dipimpin dengan keseriusan. So, yanilah tuan-tuan dan puan yang apa ni? Yang anda kena faham. Satu lagi tuan-tuan contoh adalah orang kata kita kena berfikiran terbuka. Tetapi tuan-tuan dan -tuan, puan, kita punyalah terbuka sampai tuan-tuan sampai hari ni kejayaan tidak terbuka untuk kita. Tuan-tuan dan puan, berfikiran terbuka bagus, tetapi pada masa yang sama, tuan-tuan kena kata orang apa? Kena apa? Uh, kena bersifat alah apa dah tuan-tuan Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina. Muhammad. Kita kena bersifat tamak ke? Bukan tamak tuan-tuan. Ah, -tuan uh, kita kena bersifat tertutup tuan-tuan. Ha, tertutup juga. Sebab saya jumpa ramai orang sebab dia terbuka, dia terima idea ni dia pun buat. Dia terima idea ni dia pun buat. Dia terima idea orang ni dia pun terbuat. Kan? Tetapi kadang-kadang tuan-tuan dia kena juga tertutup. Apa maksud tertutup tuan-tuan? Jangan biarkan banyak idea yang tertutup. Pergi balik tuan-tuan, pada orang yang sentiasa tertutup pula, dia kena juga terbuka tuan-tuan. Hai. Tuan-tuan, saya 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 tak tahu lah anda faham ke atau tidak apa yang saya cuba nak sampaikan ni. Kan? Uh, kan uh, Tapi yang ni lah tuan-tuan uh, Gunakan percanggahan Yang ada dalam diri kita Untuk sukses tuan-tuan Sebab kalau anda hanya berpegang Dengan apa yang anda berpegang hari ni Kan uh, Anda hanya akan capai Separuh daripada kejayaan Saya nak bagi anda contoh lagi Ada orang kata apa tau Kalau nak bisnes uh, Hari ni kena online Kalau nak bisnes hari ni kena online ha, Ini satu pemikiran. Tetapi tuan-tuan, kalaulah ada orang datang kata, eh, offline pun masih bagus lagi tau. Offline pun kita kata, eh, mana boleh online. Ha, dia satu aliran pemikiran. Tetapi kalaulah kita kata, oh, online bagus, tetapi offline pun aku, aku, rasa aku nak cuba juga. Sebab dua-dua cuba. Yang ni dipanggil tuan-tuan dan -tuan, gunakan percanggahan untuk sukses. Terbalik dia macam mana tuan-tuan dan puan? Kalaulah anda ni berpegang ala offline juga masih yang relevan. Kan? Offline business offline juga yang masih relevan dan anda kena terima apa yang online itu. Kan? Kenapa tuan-tuan puan dia bercanggah? Tuan dan puan, apa saya nak share dengan anda? Orang-orang yang berjaya dia raikan percanggahan dan pada masa yang sama tuan-tuan dan puan dia gunakan percanggahan tersebut. Tuan-tuan dan puan, tuan -tuan, apa yang ada di akal kamu, di pemikiran kamu akan membuatkan anda berjaya separuh dalam hidup anda. Tuan-tuan puan, ada seorang tu datang jumpa saya. Dia cakap dengan macam ni, Faizul, kenapa saya rasa kejayaan saya hanya separuh? Tuan-tuan puan, Tuan-tuan e, uh, tahu tuan, tak tuan, tuan, apa maksud dia. dia? Dia kata macam ni tau. Dia kata macam ni tau. Dia rapat rasakan dia macam berjaya. Tetapi dia tak seberjaya orang lain. Kan? Jadi, dia, dia letakkan dalam bahasanya, dia separuh berjaya. Tuan-tuan, anda separuh berjaya, sebab anda berpegang sangat pada pemikiran anda yang satu hala tu. Sebab you always think that you have to do thing like this. Anda kena buat perkara macam ni. Tetapi tuan-tuan, dan you menidakkan sebarang bentuk percanggahan. Padahal hakikatnya tuan-tuan dan -tuan, puan, kalau you hanya berpegang dengan apa yang berpegang sekarang, you will win half of the battle saja. Kan? Contoh-contoh yang saya bagi tadi kan. Kalau anda rasa jadi pemimpin ni kena jadi pemimpin yang baik, jaga hati orang, itu, itu pemikiran you Percayalah You akan berjaya Tapi separuh je lah Tapi bila orang cakap dengan you Tidak Pemimpin ni seorang yang Kena serius Kena garang Kena betul-betul kejar orang Kan Anda macam tak boleh terima pula Tetapi kalau anda berjaya menerima Percanggahan pendapat Pandangan idea tu semua tuan-tuan You akan fully win tuan-tuan Anda akan menang sepenuhnya Jadi tuan-tuan perempuan Tengok balik dalam hidup kita Adakah kita berjaya separuh? Nak, ada orang tanya saya, Encik, macam mana nak tahu berjaya separuh? Eh? Senang saja tuan-tuan perempuan. -tuan. Orang berjaya separuh ni, dia kadang-kadang berjaya, kadang-kadang dia buat tak berjaya. Tetapi orang yang berjaya tuan-tuan, dia kalau buat berjaya, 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 berjaya. Maknanya momentum dia tuan-tuan perempuan, -tuan -tuan -tuan, dia kalau, dia, dia boleh nampak tuan-tuan, momentum dia pergi macam ni. Tetapi orang yang setengah orang tu, dia kejap berjaya, kejap tak berjaya, kejap berjaya, kejap tak berjaya, berjaya. Kejap orang puji, kejap orang tak buat tak tahu. Kejap orang macam ni, kejap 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 macam ni tuan -tuan, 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 -tuan. Ah, aduh terima kasihlah Ustaz Usni. Susah saya nak cakap perkataan ni kena bersifat wasatiyah. Pe, terbaiklah Ustaz Usni. So tuan dan puan, um, hai assalamualaikum. Uh, apa khabar semua? Faizul Ikwan di sini. Hari ini saya ada satu topik yang agak mencabar saya sendiri untuk sampai kepada anda. Tetapi saya memilih untuk sampaikan topik-topik yang agak uh, yang agak rare tuan-tuan puan kenapa Uh, saya nak cuba cari kelainan dalam penyampaian saya. Topik saya ini adalah gunakan percanggahan pemikiran untuk sukses, tuan-tuan. Sebab saya perhatikan ramai daripada kita, tuan-tuan, hanya memilih satu cara untuk berfikir dan menidakkan cara-cara lain. Lagi-lagi yang bercanggah dengan kita. Padahal, padahal, satu cara pemikiran only can make you win half of the battle. Boleh membuatkan anda menang separuh daripada peperangan Tetapi untuk menang separuh lagi tuan-tuan dan -tuan, puan Anda dikendaki tuan-tuan dan -tuan, puan Menerima benda-benda yang bercanggah dengan anda tuan-tuan dan -tuan, puan Okey Contoh-contoh tuan-tuan dan puan eh. Kalau anda kata kita kena berfikiran terbuka Itulah yang anda pegang Kita kena berfikiran terbuka Kita kena terima semua idea Percayalah tuan-tuan Kadang-kadang anda kena bercanggah pemikiran Di mana anda kena bersifat tertutup juga Sebab saya pernah tengok aa, Beberapa sahabat-sahabat saya yang dia terima semua idea orang Dia terima semua pendapat orang Tetapi akhirnya dia macam tu juga Kenapa tuan-tuan dan perempuan? Sebab lebih banyak idea Lebih banyak uh, pandangan yang diterima Sebenarnya kan lebih buatkan dia confused So ketika ini Apa yang bercanggah dengan dia adalah Bersifat tertutup tuan-tuan dan perempuan So dia kena tutup tuan-tuan dan perempuan InsyaAllah dia boleh fokus Benda yang sama juga Kalau kita tengok pada ada seorang sahabat saya ni Dia sentiasa tertutup Dia tak boleh terima tu Dia tak boleh terima ni Dia tak boleh terima tu Dia tak boleh terima ni Tetapi sebab tuan-tuan dan puan dia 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 kan boleh gunakan percanggahan yang dia ada dia start terbuka balik tuan-tuan dan puan. So itu sajalah tuan-tuan dan puan yang saya nak share dengan anda. Okey, uh, kan? So tuan-tuan dan puan, uh, saya tak pasti sejauh mana anda faham topik ni. Bagi mereka yang baru join saya, anda boleh follow daripada awal sebab topik ni memang rare sikit tuan-tuan dan puan dan saya nak bawa kenapa tuan-tuan dan puan sebab macam ni tuan-tuan dan puan eh. Saya perasan setiap kali saya menerima percanggahan pendapat manusia it makes me go further okay setiap kali saya menerima percanggahan pendapat it got make me further terpasal lah tuan-tuan dengan saya punya uh, tim-tim yang saya buat coaching tuan-tuan dan -tuan, puan eh. saya akan bagi sesuatu yang bercanggah dengan apa yang dia fikir sebab apa saya nak dia dapat the two way of thinking tuan-tuan dan -tuan, puan, -puan. Sebab I will I always believe tuan-tuan perempuan -tuan eh... There is two way to win a war... And if you have the one... I'm going to you... I'm going to give you the second one... And hopefully tuan-tuan perempuan... -tuan you going to be success... And tuan-tuan perempuan... -tuan saya dah buat banyak kali dah benda ni... Cuma... Saya tak tahu macam mana nak letak dalam ayat... So hari ni tuan-tuan perempuan -tuan saya... Cuba nak letak dalam ayat... Saya harap you faham tuan-tuan perempuan... -tuan Kalau you tak faham... You boleh PM saya untuk... Uh, dapat penerangan... Dan tuan-tuan perempuan... -tuan saya mohon sangat... Leave a comment tuan-tuan perempuan kalau you faham uh, Bagi contoh juga kalau you faham Dan tuan-tuan perempuan share kalau you rasa input ni bagus Saya tahu tuan-tuan perempuan topik ni agak susah nak pakai, faham Tetapi tuan-tuan once you faham tuan-tuan perempuan Inilah tuan-tuan perempuan dipanggil nasihat-nasihat yang jarang jumpa dalam masyarakat kita Okay So tuan-tuan perempuan uh, Itu saja daripada saya tuan-tuan perempuan Kita jumpa lagi tuan-tuan perempuan uh, Dalam sesi-sesi yang akan datang Terima kasih No Kaliza Aa, sangat jelas Thank you very much lagi. kan Saya sebenarnya risau nak buat topik ni Suhaily Terima kasih banyak-banyak Suhaily Hope you understand Suhaily Datuk Kalija Terima kasih Datuk join saya Ahmad Sanif tuan Aa, Terima kasih tuan-tuan Terima kasih tuan-tuan Pada semua yang join saya Leave a comment tuan-tuan Comment sesuatu kat itu Adakah anda Faham Jelas Separuh faham Ataupun separuh jelas Anything tuan-tuan Hopefully tuan-tuan Uh, it will give you value Nilai tuan-tuan dan -tuan puan Dan uh, Jangan lupa tuan-tuan dan -tuan puan Dalam perkongsian-perkongsian yang akan -perkongsian datang Kalau anda tengok Eh cikgu tu kenapa tak share setiap hari Sebenarnya saya nak cari satu Topik yang rare Ataupun topik yang macam Betul-betul hit your heart lah Tuan-tuan dan -tuan puan Saya tak nak pergi pada topik-topik yang klise Yang biasa anda dengar kan Dan Saya nak juga tuan-tuan sebenarnya Perkongsian yang saya buat ni adalah Kena dengan saya Dan dia boleh mendidik hati saya Tuan-tuan dan -tuan puan Terus kan? Yang itulah sebenarnya hajat saya tuan-tuan dan -tuan, puan. Sebenarnya tuan-tuan dan -tuan, puan hajat saya utama tuan-tuan dan -tuan, puan untuk buat sharing-sharing ni adalah untuk first sekali didik hati saya. Okey dan aa, mana saya dapat idea ni semua tuan-tuan dan -tuan, puan? Dan dengan laluan kehidupan yang saya lalu Dengan bacaan yang saya buat Dengan tontonan yang saya lakukan tuan-tuan dan -tuan, puan So semua ini saya kumpulkan Dan nak, saya nak share dengan sahabat-sahabat FB saya semua tuan-tuan dan -tuan, puan Moga-moga tuan-tuan hidup kita Lebih banyak yang baik daripada yang buruk tuan-tuan dan puan. Kan? Dan insya-Allah tuan-tuan puan. Okey. Terima kasih tuan-tuan dan puan. Kita jumpa lagi tuan-tuan dan puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, anak call ustaz balik tau. Anak call ustaz balik kejap lagi. Tadi sedang buat live ustaz. Okey, bye.